Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to ZK Garage. Okay, hari ni kita sambung lagi video untuk kita settlekan projek Satria ni. Okay, bagi korang yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng untuk mendapatkan info yang lebih pantas. Bagi yang baru masuk channel ni, aku cakap selamat datang. Okay, hari ni aku nak buat apa? Plan aku hari ni, aku nak check kereta ni bila aku bawa dia nak mati-mati. Bila lepas traffic light dia macam nak mati-mati. So aku rasa ni mungkin ada masalah antara plug ataupun punya kabel plug lah. So hari ni kita nak check dulu apa masalah dia. Kalau kita dah jumpa masalah, nanti kita terus tukar je apa punca dia. Okay, kemudian aku nak settlekan kat cermin ni. Hari tu aku kikis bekas cat tu tak habis lagi. So hari ni aku nak sambung lagi, nak settlekan buang cat yang melekat pada cermin tu. Kemudian masalah aircon dia yang tak sejuk, aku nak try letak pencuci, nak cuci dia punya aircon, dia punya cooling coil menggunakan foam 8 line punya foam. Itu aku dah buat 8 line punya foam dekat Nissan Almera. So hasil dia memang terbaik lah. Aircon pun jadi sejuk, dah tak panas macam sebelum ni. Cuma sebelum ni dia keluar angin je kan. So lepas tu baku cuci tu dia jadi sejuk. So aku nak try buat dekat Satria ni, tengok macam mana nanti hasil dia. Okay guys, jom follow aku. Macam nak mati-mati tau. Sekarang nak tengok dia punya kabel plug ataupun plug ada masalah. Jom. Kalau kita cabut kabel ni, dia bunyi dia macam ni, maksud kabel ni tak ada masalah lah. Kalau dia bunyi dia stabil, maksud kabel tu yang masalah. Saya cuba ni. So kabel plug nombor 1 ni tak ada masalah, sebab dia nak mati-mati tu memang betul, dia tak ada masalah. Sekarang kita check yang nombor 2. Okey, bermaksud yang ini pun tak ada masalah. Tengok ada bunyi-bunyi nak mati-mati ya. Kita check yang ketiga. Okey, pun sama, dia nak mati-mati juga. Bermaksud ni pun tak ada masalah. Check lah. Sama juga. So bermaksud kabel plug ni semua tak ada masalah. Tapi apa yang menyebabkan kereta ni nak mati-mati? Mungkin plug dia. Nanti kita akan cuba tukar plug. Okay, daripada bunyi enjin tadi, sebenarnya aku suspect kabel plug. Tapi bila aku cabut kabel plug satu-satu, semua tak ada masalah. So mungkin masalah daripada fuel filter. So nanti kita check dulu, tengok macam mana. Kalau tak jumpa juga, kita try benda lain lah. Ok guys, kita nak buang rebag ni. Ni rebag ni, sebab nanti kita nak masuk skirt lain. So nanti dia akan mengganggu skirt yang kita akan nak pasang ni. So kita kena buang dulu rebag-rebag ni, tolak dia keluar. Nanti kita akan masuk skirt lain. Ok guys.